Ya, gambar saya dekat Mekah itu masa dekat Jabal Sur. Mana? Perangai orang jantan. Duk camah hari-hari pasal kahwin, lalah dia kahwin tak guna punya jantan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Andy di channel Andy TK. Ladies and gentlemen, please welcome the performance by Abang DJ. Bagaimana kabar korang hari ini? Saya harap semuanya dalam keadaan sehat pastinya cuy. Seperti biasa selalu saya cakap, jangan lupa jaga kesehatan cuy. Oke, salam sejahtera ya sekali lagi buat korang semua. Dan ya hari ini hari Jumat ya. Saya habis dari sholat Jumat langsung buat video ini cuy. Saya spontan aja gitu ya. Setelah beberapa lama ya, barusan saya membuat video itu di siang hari cuy. Biasanya tuh saya selalu buat video di malam hari. Baru kali ini lagi saya membuat video di siang hari cuy. Oke, seperti biasa kali ini kita akan mereaksi lagi Ustadz favorit kita cuy ya, Ustadz Syamsul Debat ya. Yang mana videonya saya ambil langsung dari channel Ustadz ya. Judulnya adalah Syamsul Debat dan Ira Kazar. Apa maksudnya nih? Syamsul Debat dan Ira Kazar. Ini kayak bergandengan gitu. Ya, pokoknya seperti itulah cuy ya tajuknya. Oke, sebelum kita lanjut, sebelumnya saya berterima kasih buat teman-teman yang sudah bantu memberikan donasi di apa namanya nih, super thanks ya, terima kasih banyak. Dan saya akan kumpulkan itu seperti yang saya cakap di video sebelumnya, saya akan kumpulkan dan saya akan buat konten di bulan suci Ramadan nanti cuy. Jadi jangan lupa korang subscribe channel saya yang satu cuy, karena di situ saya membuat konten yang memang nggak ada di channel NDTK ini cuy. Oke, langsung aja jom kita tengok videonya. Oke, videonya udah siap dan seperti biasa kita hitung mundur lagi cuy. 3, 2, 1. Al Hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih banyak saya ucapkan bertuan pengurusi acara. Oh, ini kayaknya acaranya bukan di masjid lagi cuy, tapi lebih ke motivasi di sini cuy ya. Bukan ceramah agama full gitu ya, tapi lebih ke ceramah motivasi juga gitu cuy. Kepada dekan-dekan, para pengarah, semualah para pegawai kiri dan kanan yang pada hari ini, tuan-tuan dan perempuan dan rahmati Allah sekalian. Paling menakutkan tajuk hari ini lah. Apa tajuknya? Jom tanya pakar apa hal. Apa kan? Takut pula saya tanya pakar kan. Wahal pakar taklah pakar kan. Tapi sekat nak tanya boleh tanyalah kan. Azam yo. Tahun baru 2023. Sedangkan kita ini pun mencecah hari yang ke-18 pada tahun 2023. Video lumayan jadi, lama sih cuy ya. Apa-apa pun hari ini adalah hari yang paling menyeronokkan buat warga UMP pagi ni kan. Oh, UMP. Sebab bila hadir ceramah pagi ni, maknanya tak payah kerja. Macam tu lah hayat dia kan. Tak adalah, sahaja je. Tapi sebenarnya ramai juga yang risau sebab bila datang, sebab dia fikir banyaknya kerja tak siap lagi kan. Tapi itulah dia, kerja tak pernah selesai, sentiasa ada tugas-tugasan yang perlu kita laksanakan. Dan bila sebut tentang azam, azam tahun baru, azam ni merupakan kemahuan, cita-cita, keinginan, azam, tujuan yang sesungguhnya. Apa yang kita nak capai tujuan. Sebenarnya bila tahun 2023 ni sampai kan, kita macam pengka-pengka lagi. Pengka tu tangan tak berapa mahir lagi nak tulis 2022, tiba-tiba dah 2023 kan. Nak tunjukkan kita ni sibuk lah, sibuk sangat. Oh, ya, dan masuk aja pada bulan Januari ni orang dah mula tanya soalan. Tahun ni tema akan apa? Dia dah mula tanya lah kan. Dan macam itu sebab perempuan saya kata bila masa tu cepat berlalu, maknanya apa? Cepat masa berlalu, maknanya apa? Bila cepat, kita dah mula terasa cepat masa berlalu, maknanya dah dekat dah nak mati. Kematian. Dekat sangat dah kita dengan kematian ni sebenarnya. Sebab tanda-tanda kematian tu sebenarnya kisah yang saya tengok dalam kitab Mukasyafatul Qulub daripada Imam Al-Ghazali. Nabi Ya'qub berbual dengan malaikat maut. Ada tiga tanda yang aku dah bagi, dia kata, sebelum nak cabut nyawa kau ni wahai Nabi Ya'qub, dia kata. Tiga tanda tu apa? Tiga utusan. Yang pertama, badan kau yang tegap sudah mula menjadi lemah. Dah mula lu merasa macam tu. Dah kan? Saya pergi umrah baru ni, saya baru balik sebenarnya, baru 2 minggu balik. Baru perasan, tiba-tiba rasa jauh pula sa'i ni. Apa sa'i? Sayup tengok, jauh macam tu. Bahkan beberapa kali pergi tu dulu tak adalah rasa jauh sangat. Sekarang dah mula rasa jauh. Sebab apa? Sebab usia. Sebab kita dah makin tua. Kan? Itu pertama. Badan yang tegap sudah mula menjadi lemah. Yang kedua, badan yang tegak sudah mula menjadi bongkok. Dan yang ketiga, rambut yang hitam sudah mula menjadi putih. Dah ada belum tanda tu? Dah uban ni, dah uban cuy. Aduh. Kalau dah ada standby. Kan susah pun kan? Jadi rupanya Nabi pernah ambil satu ranting kayu, Nabi tulis dekat, ambil lukis dekat satu tanah ni, nampak Nabi buat satu garisan panjang macam tu. Kemudian Nabi ambil pula, Nabi lukis pula satu segi empat tepat tergantung pada garisan yang panjang tu. Tergantung segi empat tepat tu. Buat macam ni, kemudian Nabi lukis satu segi empat tepat tergantung pada garisan yang panjang. Dalam segi empat tepat tu Nabi cakap-cakap dalam tu. Sahabat tanya, apa yang kau lukis tu Rasulullah? Maka Nabi memberi gambaran, garisan yang panjang tu, itulah cita-cita kita. Cita-cita aku nak buat ini, aku nak buat itu, aku nak buat ni. Kau tengoklah nanti hujung tahun rumah aku jadi macam mana. Kau tengok baju aku tempat hari raya, aku tak sama dengan orang lain. Kau tengok pagi raya nanti. Kau tengok kereta aku tu, aku dah bersubmit loan dah. Kau tengok kereta apa nak keluar, kau tunggu, dia kata kan. Maksudnya dia punya cita-cita banyak. Manusia memang macam tu, cita-cita banyak. Tapi yang dia terlupa yang segi empat tepat tadi. Sebab umur kita setakat tu je. Dalam segi empat tepat tu je umur kita. Dan bila Nabi lukis cakar-cakar tu, yang cakar conteng-conteng dalam tu, itulah ujian dan dugaan dalam kehidupan kita. Disebabkan ujian dan dugaan yang banyak tu menyebabkan dah bulan 12, dah bulan 1. Kan? Benar-benar cuy ya. Akhir-akhir ini cepat banget gitu ya. Contoh hari Jumat gitu ya. Saya baru perasan kayak baru kemarin gitu, salat Jumat ini salat Jumat lagi gitu. Cepat banget gitu waktu berlalu. Macam baru semalam je. Macam baru hari tu kita kaya dah nak puasa balik. Itulah sebabkan oleh ujian dan dugaan. Cantik dipandang, bulan mengambang. Bulan mengambang, torang di awan. Asyik. Kalau dah hidup namanya orang, tentu tak lari daripada ujian dan dugaan. Memang ada ujian dan dugaan. Masalah suami. Kan? Masalah suami tak bertanggungjawab. Masalah isteri yang gemar post semua dekat dalam media sosial. Push. Sol aku juga yang kena kan. Betul, saya share, saya tunjuk kat semua orang. Saya kata macam mana saya pun kena, Abang Syamsul kau pun kena, budak ni pun. Kalau kau tengok dalam media sosial, cubalah jangan salah tag. Ini cuy, ini kasus yang beberapa bulan yang lalu kah atau beberapa minggu ini, baru beberapa minggu kah yang Syamsul Yusof gitu ya, yang poligami kah atau bagaimana gitu kasus, pokoknya ada kasus yang viral gitu. Syamsul cek betul-betul ni account siapa kan. Lagi satu lagi pengajaran yang paling besar dalam peristiwa tu, terang cakap lah Syamsul Yusof dengan Putri Sarah ni kan, tak kisahlah. Putri Sarah. Janganlah kita jadi macam orang yang faham sangat masalah rumah tangga dia. Betul. Semua berebut-rebut nak bagi komen, apa hal? Macam rumah tangga kau tak ada masalah. Betul sekali. Kan? Kau suami kau asyik kejap mancing kat gambar ni, kau tak tahu. Mancing. Kan? Itu pun ada isu juga tak? Isu rumah tangga ni adakah semudah suami tak tanggungjawab, isteri ni baik? Tak semudah tu. Dia complicated. Betul-betul Cik. Dalam rumah tangga mesti ada sumbangan masing-masing. Dia mungkin dah tak bercakap. Dan masing-masing tak ada, mungkin salah seorang tak ada usaha nak improve keadaan tu. Mungkin macam tu, kan? Isu rumah tangga ni banyak. Saya yang menghadap saya, jumpa saya, ya Allah banyak betul. Tu pula cerita suami macam saya yang paling banyak saya dapat suami macam tak sedekah dengan isteri. Dia setiap kali nak berhubungan macam tak sedekah. Banyak. Ya, dalam isu dalam bilik ni kan. Orang lelaki macam tak sedekah. Waduh, tension. Itu yang ramai lepas tu terbabit. Yalah, mungkin orang perempuan pada pandangan orang perempuan yang kadang-kadang ambil ringan benda tu. Ada setengah orang perempuan lah. Suami mulalah cari alternatif. Itu isu dia. Masalah dia. Alternatif tu kalau yang halal apa, yang haram. Pergi Thailand. Pergi rumah urut. Betul. Banyak lagi isu sebenarnya. Tu belum isu lagi. Orang ketiga masuk campur. Wah. Saya handle ada satu kes ni. Bapak mentua. Memang daripada awal kacau rumah tangga anak dengan menantu ni. Anak dia anak perempuan, menantunya lelaki. Yang lelaki ni mengadu kat saya. Lepas tu sampai ke pejabat agama. Bila ayah marah anak, bapak mentua backing, jangan cucu aku tu kacau. Akhirnya dia kata, kalau kau ni, dia cakap dengan anak perempuan dia, hajat di hati ayah ni nak sangatlah sebelum ayah lelapkan mata, kau bercerai lah dengan lelaki kau. Bayangkan seorang bapak boleh buat macam tu, kan? Sedangkan biduni baksin dilarang semua sekali. Kita ni mohon cerai orang perempuan, ingat tu, dilarang semua sekali, melainkan oleh sebab-sebab yang diizinkan. Sebab salah satu sebab yang diizinkan, buka dekat belakang sijil nikah kita tu ada lafaz taklik kan, sekiranya apa, yang itu boleh. Tapi kalau sesaja cerai tak boleh, haram, bau syurga. Bayangkan nak bau syurga tu pula 500 tahun perjalanan. Tidak gampang ternyata cuy ya. Tapi di luar sana banyak ya menggampangkan yang namanya cerai gitu. Saya tak paham lah cuy. Tapi yang saya lihat ya, yang agamanya juga bagus gitu ya. Dah terbaru dah. Sebaru pingsan, baru pingsan. Jadi azam tahun baru yang pertama taat perintah suami. Kan? Yang suami pula taat perintah isteri ya. Kan? Tak adalah. Kita berusaha untuk improve. Itu yang sebenarnya lebih baik. Untuk improve ke hubungan kita antara satu dengan yang lain kan. Jadikan percintaan suami isteri itu lebih menarik. Macam tu kan. Sibuk jadi jururawat kan. Contoh kan, kerja shift kan. Tapi bila ada masa tu kan, duduk bang, ini tau, saya tempat ustaz ini di ini ya, juru rawat gitu ya. Atau apa sih yang disinggung tadi? Kayak gue loading tadi di situ Cik. Kita ulang. Oh, jadi juru rawat kan? Juru rawat. Gitu. Contoh kan, kerja shift kan. Tapi bila ada masa tu kan, duduk bang, minta maaf tau, saya ni kerja dalam shift, selalu abaikan abang. Lah sayang, sayang kerja kan. Nampak drama sangat. Ya tak, ni saya juga betul. Kadang-kadang kita communicatekan benda tu supaya benda tu difahami. Faham? Macam tu lah. Jadi kita dalam rumah tangga ni tu lah, orang lelaki kena ingat, lelaki dengan perempuan. Lelaki menurut ulama terdahulu, lelaki ni ibarat tulang yang lurus, perempuan pula ibarat tulang yang bengkok. Sampai bila-bila pun lelaki tidak akan mampu meluruskan kebengkokannya itu. Maka lelaki lah kena menyesuaikan diri dengan kebengkokan itu, membengkokkan dirinya bersama dengan wanita itu. Orang perempuan ni macam mana dia, awak ni tak faham saya. Memang perempuan takkan faham lelaki. Betul. Kan? Seperti mana orang lelaki pun, walaupun tak faham, cubalah faham. Perempuan ni makhluk yang unik. Kalau dia kata tak nak, maknanya dia nak. Kalau dia kata nak, tak semestinya dia nak. Pening pada weh. Penuh tanda tanya gitu ya. Tu sebab kena faham kan. Jom kita makan, ikut abang lah. Makan kat mana? Ikut abang lah. Yelah kita makan kat ni, makan ayam goreng kan. Yeah, yeah. Ikut lah. Makan ayam tak makan ke? Minum je. Lepas tu makan. Awak tak makan tak apa ke? Bubur ke apa? Biasanya perempuan seperti itu ada maunya cuy. Atau lagi nggak mood atau gimana gitu. Kalau saya tuh di posisi seperti itu, seperti suami, aduh harus tahan emosi gitu ya. Nggak ada salah, nggak ada apa gitu, tiba-tiba diperlakukan seperti itu, aduh. Sampai kat rumah kan. Ya. Hari ni sebutir nasi pun saya tak rasa. Aku dah tanya kau, kau nak makan apa? Apa masalah kau ni? Kan? Sudah, itulah perempuan. Sudah ditawarkan. Itulah perempuan tu makluman. Dia punya unik dia tu kan. Ha. Dia saja tunggu dah sampai rumah supaya kita dah tak boleh buat apa-apa tau. Supaya kau macam harus merasa bersalah gitu. Kau nak aku buat apa ni? Ah, macam tu lah, macam tu. Ha. Dia sampai cakap macam tu lah. Macam tu lah. Kan? Ha. Tapi itulah dalam rumah tangga tiga perkara. Pertama, nak selamat, nak bahagia, kena ikut syariat, ikut peraturan syariat Islam. Kedua, tidak ada pasangan yang kenal pasangannya, melainkan tu proses berterusan kan? Aku tak faham tu lah kejantan ni, tak apa dia nak tau kan? Laki pun sama. Aku dah 20 tahun kot, pening aku bini aku, apa dia nak pun aku tak tahu. Tu berterusan sebenarnya. Memang kita takkan faham. Lepas tu bila meningkat usia berubah pula keinginan dia. Betul? Oleh lelaki. Lagi tinggi usia dia, lagi lain keinginan dia. Lagi lain. So perempuan kena aware. Dia macam ni. Graf orang perempuan dia macam ni. Dengan lelaki dia macam ni. Ha. Keinginan. Oh, perempuan. Penat lah. Besok lah. Lain kali lah. Ha. Orang perempuan. Orang lelaki, now sekarang. Ha, ada lelaki dia macam tu, ada lelaki dia macam tu. Yang faham tak faham, kau tanyalah ke kawan. Malah cerita. Ada yang blur lagi, apa weh. Sekarang. Dan yang ketiga, tidak ada pasangan yang suka dirinya dibanding-bandingkan dengan orang lain. Oh, jangan banding-bandingkan. Cuba awak tengok isteri orang. Suami dia balik, dia berlari tau. Berlari, dia peluk suami dia. Engkau kayu, batu, tunggul kan, abang rumah dia rumah banglo lah, kita rumah flat, nak lari ke mana? Betul. Abang masuk dan nampak saya, abang nak saya lari sepanjang koridor ke? Kan, jangan kau banding, keadaan tak sama kan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sudah mulai ni sebenarnya yang paling penting sekali dekat dalam tahun 2023 dan ke atas ni, onwards ni, kita perlu memotivasikan diri kita. Bayangkan itu perempuan lari. Kita kena jana ilmu sebanyak-banyaknya dalam diri kita. Sebab dikatakan 2023 ni merupakan tahun yang mencabar. Tengok aja tahun 2022, tahun 2021 bila datangnya COVID kan. La ilaha illallah. Hara. Kan? Orang yang hilang kerja berapa ramai. Ada seorang kawan, anak kawan saya, dia interview dah lulus, dia dapat jadi pilot. Ush. Dia dapat jadi pilot untuk syarikat yang warna merah tu, yang tambang murah tu. Saya tak nak sebut macam nama dia sebab dia tak taja camah hari ni. Jadi dia dapat interview, dah lulus, dia dapat pilot, dia dah berhenti kerja. Esok tu mula kerajaan isytiharkan PKP. Oh, kasihan. Dan 2 tahun dia tak ada kerja. Dan dia dah berhenti kerja yang lama. Itu isu dia, bayangkan. Kan? Lepas tu ada juga orang yang kebanyakan yang boleh survive, orang yang menggunakan akalnya kan, cari peluang-peluang, create kan. Macam saya lah sebagai penceramah, pening kepala dah, biasa ceramah fizikal, tiba-tiba nak ceramah online. Kalau saya kata minta maaf, saya tak ceramah online, saya ceramah fizikalnya, maka 2 tahun lah Syamsul Debat jadi tak relevan. Betul. Kan orang tak boleh dengar dah ceramah saya masa tu lah, kelang kabut kan. Kita tak biasa pasang, kita pasang sendiri, cari stand pasang sendiri, kita on, kita berlari macam tu lah, kita on, kita lari. Itulah kamera call, itulah kamera live. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, apa semua sihat semua, bla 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 bla. 2 jam aku camah, kamera tak on. Camah untuk Kementerian Pengajian Tinggi, Kementerian Pengajian Jaya. Yang orang bukan berani apa tak start lagi Syamsul Debat ni. Lepas tu PA pula kot. PA telefon pula miss call kita tak nampak. Kita bercakap 2 jam. Cik baik petang tu kosong, ulang balik ceramah yang sama, tajuk yang sama dalam suasana yang berbeza. Petang tu macam suasana pengumuman nak puasa. Hari ni sudah tamat dia. Cabaran. Beda. Lepas tu belum cerita lagi line. Masalah line kan. Signal tak berapa kuat. Maka hang. Kan. Tiba-tiba kan tak bergerak, ada gambar keras saja. Anak-anak PDPR problem. Betul. Ujian. Mana kita banyak belajar lah. So gunakan akal kita. Ada orang yang mak optimal, ada orang dia pilot, sudahnya dia viral dia punya perniagaan tu, nasi lemak pilot kan? Nasi lemak viral dengan pakaian pilot dia apa semua tu, dengan cap dia tu, dia buka kedai, ramai orang datang kan? Sebab menggunakan akal fikiran kita. Sebab orang yang bijak akan sentiasa nampak jalan pada setiap masalah, bukan nampak masalah. Memang ada itu, saya perlu tahu itu rumah makan yang memang apa berkostum pilot kita salah pada setiap jalan. Itu dia. Jadi alhamdulillah, so kita kena gunakan akal. Itu sebabnya disebutkan kekayaan yang paling besar adalah akal, kemiskinan yang paling besar adalah bodoh, keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri, dan semula-mula perbuatan adalah akhlak yang baik. Saya tahu tak sempat salin, saya ulang sekali lagi. Kepada yang tak salin tu pun saya faham, sebab dia saudara dengan Abu Hurairah. Abu Hurairah tu dia hafal terus apa Nabi sebut. Jadi saya faham. Tak perlu salin, tak apa. Okay. Iaitu kekayaan yang paling besar adalah akal. Kemiskinan yang paling besar adalah bodoh. Keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri, dan semula-mula perbuatan adalah akhlak yang baik. Nampak macam mana? Hidup kita memang macam tu. Dapat datang kursus hari ni rasa lega sangat, tak payah menghadap bos. Ha. Contoh lah kan. Dia mengunyah tengok aku ceramah. Oh. Macam kau tengok wayang, kau buat macam seronok sangat. Kan macam tu lah kan. Nah, tapi betul lah. Tapi kena sebenarnya yang paling penting ilmu dia tu yang kita nak ambil. Rumah yang lapang, sabar. Sabar ni pula ada 3. Sabar untuk meninggalkan larangan Allah, sabar untuk taat perintah Allah, dan ketiga sabar dengan ujian dan dugaan yang Tuhan nak bagi. Kena sabar. Sabar banyak-banyak. Yang ketiga, pakaian yang cantik. Adakah baju kurung, baju korporat? Tak, maksud pakaian cantik ini adalah akhlak yang baik. Sekali lagi akhlak. Dan begitu juga yang keempat, pelita yang menerangi adalah ilmu pengetahuan yang tinggi. Kena belajar. Cantik teluk pantainya landai, tambik perahu tepi kuala. Biarlah buruk kain yang dipakai, asalkan penuh ilmu di dada. Kena belajar. Jadi kalau dalam bab tahun 2023 ni, perkara yang paling asas kalau kita tengok berdasarkan kepada pemerintahan pemerintah kita sekarang ini, yang amat berhormat Perdana Menteri menekankan daripada aspek integriti. Baru-baru ni Tuhan tunjukkan pilihan raya yang paling unik sekali. Dia pangkah ni sebab tak nak dia ni, dia pangkah ni sebab tak nak dia ni, dua-dua dapat. Tu dah unik tu kan. Dia beli barang ni sebab dia tak nak ni, tak tahu pula dapat free gift. Macam tu lah lebih kurang. Macam tu kan. Jadi macam tu lah tuan-tuan. Tapi apa pun dah sudah-sudah, tak usahlah. Ini masa kita bekerja betul-betul. Bekerja betul-betul. Dan cabaran ni kata integriti. Integriti ni apa? Integriti ni adalah merupakan semua perkara-perkara yang baik. Kejujuran, ketulusan, kekukuhan, keutuhan. Itu adalah integriti. Integriti ini berasal daripada istilah engineering, kejuruteraan, binaan bangunan. Integer, iaitu kekukuhan, struktur binaan. Jadi sekarang kita nak kukuhkan organisasi kita dengan integriti. Rupanya dalam Islam dah lama ajar dah. Nabi beritahu apa? Allah sangat suka hamba-Nya kalau melakukan satu amal pekerjaan dilakukan dengan keadaan yang baik, teliti dan sempurna. Itu Islam punya standard. Baik, teliti, sempurna. Tapi kenapa kita dekat tempat kerja kita kadang ada orang cincai-cincai, buat sekadaran, lepas tu asbol, asabol. Lepas tu benda tak sempurna, sengit-sengit. Contoh macam kontraktor lah, kontraktor kan. Kita sampai buat rumah kita cakap, kontraktor Melayu macam tu lah. Ayat dia. Kontraktor Melayu macam tu lah. Ayat tu tak sedap. Mungkin betul lah Melayu. Sebab kalau kontraktor Melayu Islam, tak sepatutnya macam tu. Sebab standard dia mesti yang terbaik. Sebab dia jaga kualiti dia, output dia mesti yang terbaik. Bukan hanya sekadar janji ada, kan? Saya suruh kontraktor tu buat kat rumah saya tu, buat bumbung. Dia tebuk kan, yang ada dia punya tu nak lekatkan dekat dia punya tiang tu kan. Yeah, yeah. Dia dah tebuk lubang dulu, steady dia, tebuk lubang dulu. Sudahnya tak tepat. Sudahnya tebuk lubang lain, bagi tepat dengan tu. Berapa kali tebuk lubang, sudahnya tu macam mana? Yang lubang tak apa, Ustaz, tutup dengan skru. Tutup dengan skru, bila hujan lebat, menitik-nitik air. Bayangkan. Lepas tu satu gata tempat laluan air tu. Kan? Kebetulan dah pasang gata tu hujan lebat. Wah, bagus ni, boleh kita test, tengok air macam mana. Oh, hebat gila gata tu. Sebab apa? Air tak turun. Pergi mana air tu? Telan terus air tu. Rupanya bertakung kat tengah. Menampung dia. Bertakung kat tengah tu. Tak apa, Ustaz, senang ni. Dia tabuk tengah tu, dia hantar majiran. Ustaz pinjang lah orang sebelah, Ustaz. Astaghfirullahalazim, kau jangan buat kerja macam ni, saya kata. Cuba kau tengok rumah Cina depan tu. Depan tu kebetulan jiran saya ni bangsa Cina. Tengok depan, ada tak ada buat macam kau? Tebuk kat tengah. Tengok, tak ada kan. Takkan aku nak ajar kau, pakailah penimbang air tu supaya dia sengit sikit, turunlah air. Betul. Takkan tu pun aku nak ajar kau. Aku background law tu. Oh ya, ya. Dia pun buat, dia pun condong. Dia tak pakai penimbang air pun, dia condong sikit, dah macam gelongsor. Enggak masa sih ada tukang yang nggak paham gitu, nggak pakai timbangan air seperti itu ya. Kemiringannya kok bisa lurus gitu. Kena cakap, itulah dia keadaan dia kan. Tapi tak semua. Waktu saya jadi host untuk program rancangan Bersamamu untuk bantu untuk orang susah bersama Yayasan Buddhisa Malaysia dengan TV Hijrah. Kita masa tu kita repair rumah orang susah. Mula kita buat di Johor. Buat di Negeri Sembilan, buat di Rantau, di Jelebu. Rantau satu rumah, Seremban, rumah arwah Hamran Tompel dengan di Jelebu. Kemudian selesai tiga tu, selesai dalam tempoh 2-3 minggu dah siap. Okay, kita pergi pula ke Pontian. Pontian ada dua rumah. Selesai Pontian, kita pergi ke Rompin. Rompin Pahang. Lepas tu kita pergi ke Perak. Kita buat kat botol kiri, botol kanan dengan satu lagi dekat Kuala Kangsar. Lepas tu kita buat dekat Rompin tu yang orang kampung ambil gambar tu, ambil gambar yang makcik belakang tu, orang tengah senyap ambil gambar, tiba dia bersuara tu, free size. Aku kata, aku pahal pula free size orang tua dia kata. Semua pandang lah. Jangan apalah free size lah makcik. Alah yang macam ni tu freestyle makcik. Kelakar betul makcik tu. Berair mata tergelak masa tu. Free size, yang depan tu dah lah lebar, kecil hati tu. Kau nak free size macam mana? Makahan. Macam tu lah keadaan dia. Tersinggung kan? Dia. Jadi masa yang buat tu, yang kontraktor tu, nanti boleh tengok balik. Dekat dalam YouTube boleh tengok rancangan tu. Rancangan My House. M-I-H-A-U-S. My House. My house. Maknanya harta asnaf untuk semua. Macam tu lah kan. Jadi bila dia buat tu, ada yang kita bila dah dia akan tunjuk sebelum dan selepas, dia akan zoom cepat tau. Dia zoom cepat tu maknanya teruk tu. Kualiti ke. Oh. Lepas tu kan kita pakai drone kan, cepat-cepat. Oi, banyak masalah. Dekat Perak antara kontraktor kita yang terbaik. Di Jelebu tu pun okey. Kualiti dia buat, dia jaga betul. Malahan yang Perak tu siap tambah duit dia sendiri sebab dia tak nak kira, dia nak buat, dia nak make sure. Wow, yang hasil tu bagi. Perak, ya. Dah habis tu siap sedekah lagi kat tuan rumah tu, bagi pinggan mangkuk, bagi set dapur, semua dia bagi. Macam tu lah kan. Jadi kita boleh nampak kualiti sebenarnya. Itu sebabnya kita kena ubah ni. Orang Melayu ni malas. Apa pula? Ada je orang Melayu rajin. Ada orang Melayu berjaya. Orang Melayu ni memang selekit tak ada. Kemas okey je. Tengok kemas semua. Kan? Tengok tu yang pakai uniform, orang pakai nampak. Kalau yang sister tu apa? Matron yang warna biru je. Sekarang yang atas tu dah tak ada. Oh, tak ada dah. Oh, kenapa kan, Ustaz? Pakai tudung letak atas tak boleh. Oh, tak boleh pakai tudung lagi. Ah? Oh, non-Muslim je pakai. Oh, okey. Sekarang ni nurse pun dia dah ilmu dia kan. Communication skill dia. Dulu orang takut dengan nurse ni. Nurse. Assalamualaikum Kak, bila aku kahwin apa? Apa di ni ya? Nurse kat ini tempatnya di mana ya? Perawat nurse apa? Nurse pun dia dah ilmu dia kan. Communication skill dia. Dulu orang takut dengan nurse ni. Assalamualaikum kak, masa bila aku kahwin dengan abang kau? Rumah garang betul. Garang ya. Dulu orang kat hospital tak berani weh, garang-garang. Oh, benar-benar kan dulu itu suster tu banyak yang pakai kayak macam ni je ya. Pakai jilbab tapi pakai begini juga, apa namanya itu? Yang kayak topi-topi sus apa? Yang digunakan suster gitu. Apa ni, nurse-nurse ni dululah dulu. Sekarang oh ya Allah, dengan pakcik kita nak pakai injection tak? Pakai injection. Sakit tak sakit? Janji dulu, janji. Saya janji tak sakit. Okey. Bismillah, pakcik pandang tempat lain, pandang tempat lain. Bismillah. Alah, ada sikit je. Dah sudah. Ha. Pakcik okey tak? Okey. Yang sebelah tu kata sebelah, kau tolonglah injek aku. Bayangkan dia punya seronok tengok orang sebelah kena injek man. Ha, macam tu. Sebab komunikasi dulu dah ada. Dulu garang weh, kena marah kat hospital ni kan. Sekarang dah berubah, semua dah ada ilmu. Berubah menjadi lebih baik lagi. Yeah. Itu keadaan dia. Kan tengok yang Haji. Apa dari segi datang lewat tak ada lagi dah. Kalau dulu kita lewat datang, sekarang kita datang awal. Alasan-alasan tu tak mau dengar dah. Lah lewat-lewat lah. Kenapa tak lewat? Hantar anak sekolah. Habis orang lain ni memang tak beranak semua. Memang anak ni semua tak sekolah ni. Kau je anak yang sekolah. Tak ada lah. Anak saya ramai. Anak dia pun ramai juga. Tapi dia sistem kan. Kan? Ada member saya seorang dekat Kuala Lipis ni. Member sama belajar dulu. Dia bangun setiap pagi, 4:30 pagi dia bangun. Sebab apa? Dia nak masak dulu untuk anak-anak dia. Jadi bila pergi sekolah, anak dia tak boleh makan makanan dekat kantin tu. Ya Allah, seronoknya. Suami pun dapat. Ha, bayangkan. Dan ni, jadi bukan alasan untuk kita bangun lewat, untuk pergi lewat pergi kerja. Kan? Bukan tak tahu, ada je ni bekerja. Itu sebabnya, mana yang bekerja bahagian HR, human resource? HR. Tak mengaku lah dah. Bagi human resource, kan aku tangkapkan aku seorang aja sekarang. Matilah aku kena bahan. Tak ada. Saya tanya je. Mana bahagian human resource? Takut. Bahagian semua manusia mana? Semua. Oh tiga. Ni nampak. Untuk UMP punya ke? UMP. Tanyalah dia orang. Yang datang minta semua okey, sehat semua yang dapat kerja tu semua sehat. Tak ada datang jantung berlubang ke. Tak ada. Kan? Betul tak? Kebanyakannya semua siap dengan dia punya medical check up, semua dah siap, laporan semua okey, x-ray dia okey, tak ada pun tulang berpintal, tak ada. Tapi bila kerja kan, sebenarnya cuba tengok, kebanyakan yang berumur 30 tahun dan ke bawah, pekerja yang 30 tahun ke bawah paling ramai MC. Paling ramai beralasan tak dapat datang kerja. Orang-orang lama kalau dia tak datang kerja pun, kalau izin dia datang ya, kalau MC, dia ada medical check up, kan dia ada rutin check up tu, dia kata saya masuk lambat esok tuan, saya ada check up. Dia check up pagi, tengah hari masuk. Staff saya dulu, saya ajar dia macam mana bawa kes mahkamah. Lagi teruk daripada kes bunuh apa tu. Sampai ke petang tak balik pejabat. Kau bawa kes bunuh ke apa? Kan saya ajar dulu bawa kes parking je. Kes saman parking, kes orang meniaga tak ada lesen, itu je saya ajar dulu. Kan kes undang-undang tanah, sikit-sikit binaan bangunan tanpa kebenaran, ubah suai bangunan, tak adalah sampai tahap kes bunuh. Yang kau sampai petang tak balik apa hal? Merah tak boleh jawab. Yang seorang tu kejap-kejap MC, kejap-kejap MC. Kan buah pinggang beralih, buntah darah tak berhenti, macam-macam staff ni yang muda-muda ni. Kan tu sebabnya saya dulu waktu bekerja jadi pegawai, saya pengarah undang-undang, saya bincang dengan bos saya, semua jawatan wajib lari dekat padang. Semua jawatan, walaupun dia pembantu takbir, kena lari. Pengarah akaun lari, pengarah undang lari. Dulu lari kat padang 2 round. Sebab dia kata semua sihat kan, suruh lari. Dah siap ambulans dah kat tepi tu. Ambulans siap buka pintu dah. Yang seorang tu baru lari round pertama dia sendiri masuk ambulans. Betul-betul tak tahan. Tapi bagus sih kalau ada sistem seperti itu, cuy, sebab disambil apa namanya bekerja ada olahraga juga gitu ya. Iyalah kan, kalau ikut kan sehat kan. Iya betul, kena buat macam tu sebab fitness kan. Yang seorang tu pula kejap-kejap cuti apa meninggal. Bapak meninggal, mak meninggal, adik meninggal, ni meninggal. Memang kalau bahkan Syar kaji balik tu memang tragis betul lah. Sebab menurut salah silah tu, dia lah satu-satunya waris yang tinggal dalam keluarga tu. Dah tak ada siapa dah. Habis semua meninggal lah. Dari susun satu tu habis. Susun galuh keluarga dia tu habis lah. Tetangga meninggal. Lepas tu dah jiran meninggal. Jiran juga. Itulah keadaan kita kena ubah tu diri kita dengan disiplin. Kan? Dan begitu juga kan, kalau kita tengok daripada aspek apa? Daripada aspek disiplin juga, kita tengok dari segi kualiti kerja yang kita hasilkan. Kan? Kalau tengok integriti ni, the state of being whole and undivided pun kena hati-hati. Jangan terlibat dengan benda-benda yang menyalahi undang-undang. Jangan tipu claim. Jangan tipu overtime. Overtime claim ni dia bukannya menambah pendapatan, dia hanya cover balik apa yang kita dah belanjakan. Mileage kan. Jangan tipu claim mileage. Kenapa awak pergi kursus yang sama dengan dia tapi claim awak berbeza? Kita pun marah, macam duit mak ayah kau. Sebab bukan duit mak ayah dia lah dia tanya. Kalau duit mak ayah dia, dia tak tanya lah, tak apa, ikhlas je. Tapi duit ni, duit universiti ataupun duit organisasi, dengan duit kerajaan yang kita claim ni, kalau bukan hak kita, dia jadi darah daging. Ah, parah. Orang yang membenarkan, dia akan kena. Tu yang saya kena dulu waktu satu ketika dulu kan, saya berceramah, dia bagi saya envelope, dah habis ceramah tu. Ha, ni ustaz, ya Allah berat ni. Alhamdulillah ustaz rezeki cash. Saya pun wah. Sampai saya pun cakap dengan driver saya, "Wei, berhenti dekat bank Islam tak, aku nak bank in." Sebab saya tak biasa pegang duit banyak sebab orang perempuan boleh bau. Dia kalau cium tangan tu bau belerang tu. Dapat duit kata dia. Tahu dia. Wah, tu yang tak boleh tu. Saya pun bau belerang ada. Aduh. Itu kalau saya berimajinasi seperti itu, Ji. Kalau coba bayangkan, Ji, kalau ada perempuan seperti itu menceritakan tentang suami istri yang suaminya baru dapat duit gitu ya, dapat tercium bau gitu. Saya suka apa yang ini, Ji. Ya Allah berat ni. Alhamdulillah ustaz rezeki cash. Ya. Yeah. Saya pun wah. Sampai saya pun cakap dengan driver saya, "Wei, berhenti dekat bank Islam tak, aku nak bank in." Sebab saya tak biasa pegang duit banyak sebab orang perempuan boleh bau. Dia kalau cium tangan tu bau belerang tu. Dapat duit kata dia. Tahu dia. Wah, tu yang tak boleh tu. Saya pun pergilah dekat bank Islam tu, masuk tertap maksimum. Saya dengan mama-mama tu masuk tertap. Maksimum berapa tu? 7-8 ribu. Tengok dalam ni berapa ikat lagi tak masuk ni. Wih, berapa dia bayar aku ni? Masuk 2-3 kali belakang tu dah bising lah. Biar tu panjang tak habis-habis masuk duit. Akhirnya total 30 ribu. Satu ceramah. RM30,000 satu ceramah. Saya tak tahulah hari ni bayar berapa, tapi tersinggung. RM30,000 satu ceramah. Saya pun masuk dalam kereta, saya cakap dengan driver saya, "Wih, RM30,000 dah bayar aku weh." "Oh, bonus dia kata itu." Lepas tu tak sampai 5 minit, telefon bunyi. "Hello, Assalamualaikum tuan, minta maaf tuan, salah sampul." Salah sampul. Dia bahagian kewangan, bagi duit dekat dia, "Nak ambil ni, duit penceramah semuanya dalam ni." Duit penceramah semuanya dalam ni. Bukan maknanya semuanya duit penceramah. Ha, lepas tu rupanya duit catering tak bayar lagi. Kemah yang kat luar dewan tu tak bayar lagi. Lepas tu penceramah 2 slot sebelum saya tu pun tak bayar lagi. Semua dalam tu. Maksudnya itu apa nama ini, dana. Ini dana duit di apa namanya, di program gitu. Program ceramah gitu. Entah itu di cateringnya lah, entah itu di apa namanya, makan atau kan ceramahnya ada 2 lagi katanya gitu. Nah, jadi dia kata, lepas tu saya ni gurau. Dia kata, "Tuan, nanti tuan kena return balik kat saya." Adakah saya terima tadi? "Jangan tuan, mati saya kena secharge ni tuan." Dia kata macam tu. Saya kata, dia kata suruh tolak daripada apa yang dia orang bayar. Tunggu, saya. 30 ribu tu berapa ya? Satu. Aduh, itu kalau mau dihitung itu harus pakai kalkulator sih, atau 30.000 itu, bayangkan itu berapa puluh juta itu. Ini, aduh. Saya kata tak apa macam ni, jangan macam tu. Nanti dari segi audit tak elok, tak cantik. Jadi saya akan pulang semua, nanti kau bank in balik dekat aku ni berapa yang patut aku dapat. Ha, oh okey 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 tuan. Memang kecoh agak lah masa tu dalam bayangkan kena secas 30,000, gila ke? Kan kesian kan. Saya ni jadi guru macam tak ada je tu. Jangan tuan, jangan tuan. Saya kalau orang telefon saya lah sebelum ceramah memang saya jenis gurau. Assalamualaikum. SD kat mana sekarang SD? SD Syamsul Debat. Bukan statistical declaration. Hello, Syamsul Debat. SD kat mana sekarang? Kenapa eh? Iyalah sekarang kita kat program kat... Eh, bukan batal ke program tu? Jangan tuan, jangan. Orang dah ramai dah ni. Ada siapa tak beritahu saya semalam? Program tu batal. Jangan tuan, tuan. Penuh dah diwan ni tuan. Bos-bos saya semua dah datang dah ni. Dia orang dah keperanjat kan. Dah tak terfikir lah kan. Dia tak tahu saya bergurau. Memang guap-guap, tak tahu kenapa tu. Saya kena kesal lah dengan sikap saya suka berguap. Yeah. Tapi betul kan, bila berguap tu dia kurang lah sikit stres kita kan, macam tu lah. Tapi macam datang, saya ingat last saya datang dekat sini, dekat blok sana untuk student. Masa tu suara saya tak ada. So saya serak kan. Saya cakap, okey, Assalamualaikum semua. Hari ni kita ceramah, jangan betulkan eh. Memang suara saya macam tu lah suara saya. Tapi sebab memang saya ceramah hari-hari. Ya betul. Hari-hari ceramah. 3 kali dalam satu hari. 5 hari Pahang. Gila betul ceramah kat Pahang hari-hari. Tapi lah baguslah mak makan kat Pahang pun best-best kan. Jaman Tori. Apa Jaman Tori? Apa? Jaman Tori itu makanan. Apa Ustaz tadi bilang makanan Jaman Tori? Best-best kan? Best-best lah. Jaman Tori. Apa Jaman Tori? Ini, oh ini Ustaz ada di Pahang gitu ya. Semalam dekat Bera makan ikan baung gulai dengan ayam gulai. Oh, oh, gulai. Oh, oh. Macam mana nak diet? Lupakanlah diet tahun ni kan. Tahulah. Hei. Kan gulai. Baru balik udah umrah gitu kan. Macam okey sikitlah. Tak ada tuan-tuan, makan aja. Kan ni hari ni pun macam tu. Saya rasa lepas ni kan mesti ikan patin mesti ada. Ikan patin lagi. Tapi saya suka yang goreng tau. Ni kadang bercamah ni sebut dia bukan dia nak sangat pun, tapi biasanya dapat. Aduh. Iya. Air pun tak dapat masa sekarang. Jadi apa pun kita ni, saya dah minum 2 kali Ustaz dulu. Untuk berjaya lah kan, untuk berjaya kita tak boleh ngelak. Apa nilai-nilai murni kita kena terapkan sebagai orang yang berintegriti? Pertama, jujur. Kejujuran kena ada. Apa itu? UMP. Memang saja tukar kau. Dia dah boring kan tu duduk sebelah tu. Pekan. Nah, yang pertama kita kena jujur, jangan kita menipu kan dalam kerja kita. Tugas kita, kita jangan tipu. Saya sebab bila kita menipu, kita tak amanah. Bila menipu tu banyak benda-benda yang tak elok dalam diri kita. Itu sebabnya kadang ada orang dia tension bila dia bekerja kan. Bila... Terima kasih. Terima kasih. Baru dikasih air. Kan saya cakap, bila kita cakap, kita dapat. Patin goreng tu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi jujur itu dia, baik kita cakap kan, baik kita cakap daripada sorok-sorok patut sini-sini buat apa kan, cakap tu terang. Jadi jujur, jangan menipu. Waktu kita kata kalau lambat, jangan tipu kan. Dah lambat lah. Itu sebabnya sebenarnya mesin punch card ni menyebabkan staff jadi tension, dia terkejar-kejar. Sebenarnya bagi flexi time pada staff dah lah. Staff datang lambat sikit 8-5 minit, dia baliklah pukul 5-5 minit. Kan? Macam tu je. Jadi dia akan relax, dia kerja relax, dia tak ada tekanan. Dia tekanan. Ni kerja-kerja. Anak cepat. Mama dah lambat ni. Mama saja, duduk gambang mama saja. Nampak aku. Mama dah lambat ni, cepatlah sampai sekolah. Alah, kenapa? Kasut sokin tinggal kat rumah, kau bayang tak? Dia kaki ayam menentang dengan kereta tu. Pernah tak berlaku? Pernah tak? Pernah. Pusing balik ambil kasut jadi lagi lambat. Kan? Kenapa ni? Sebab tadi kelewatan. Anak saya boleh lah time tu dia tertinggal kasut. Memang salah saya lah, mengaku je, jujur. Nah, kalau begitu enak. Yang kedua, amanah. Amanah kena jaga. Pergi ke pejabat, kita bawa anak kita, kau duduk dan diam. Mama banyak kerja ni, nak kena siapkan. Duduk dan diam. Nak ambil kertas seorang satu. Kertas tu pejabat punya, hilang amanah gitu. Bagi pen seorang sebatang, dakwat setiap titik yang keluar tu, hilang amanah kita. Kita kena jaga. Amanah kena ada. Jaga benda tu. Kadang kita nampak benda tu kecil. Kalau benda kecil pun kita tak boleh jaga, benda besar lebih lagi lah kita tak boleh jaga. Yang ketiga, jaga hubungan satu dengan yang lain. Jangan saling jatuh-menjatuhkan. Tahun 2023 ni kita nak baik-baik semua. Kita kena rapatkan hubungan kita. Kita kena bersatu jaga organisasi kita. Sebab dikatakan 2023 ni tahun yang paling mencabar sekali. So, janganlah kita saling jatuh-menjatuhkan. Yang pertama, jangan kita tamak. Jangan kita tamak. Kongsi tak apa. Jangan tamak. Kongsi tak apa. Apa yang kau gelak, cucuk? Hidup dengan... Tak, cuba kita... Tahun ni kita tukar. Jangan bersangka-sangka. Sangka tak elok aja. Jangan tamak, kongsi tak apa. Banyak yang boleh kita huraikan. Maksudnya, kita jangan kedekut dengan apa kita ada, tapi apa yang kita ada, kita boleh share. Kau masih tak selesaikan penjelasan tu? Ialah kongsi rezeki, sedekah. Maksudnya itu. Kan, saya tak sebut suami. Maknanya, kita jangan kedekut. Mana kita boleh bantu-bantu. Dan saya nak bagi tahu tips nak bahagia. Tips nak bahagia dalam hidup. Semua orang nak bahagia satu je. Banyakkan belajar. Belajar banyak memberi daripada menerima. InsyaAllah kita akan bahagia. Betul. Orang belajar. Yang asyik nak menerima, dia takkan bahagia. Saya nak ni lah, abang tak ada pun bawa saya ni, abang tak ada pun bagi saya ni, abang tak ada pun ini. Orang bercuti pergi sini, kita syek-syek situ. Gambang pekan, pekan gambang. Apa gambang? Gambang pekan? Suami yang tengah susah ni kata, sayang, walaupun pekan, walaupun gambang, yang penting gambang. Kita bersama kan? Asik. Ha, itu yang penting. Gambang. Saya tak kisah bang, janji kebersamaan tu. Jangan ego sangatlah Nabila. Nabila. Dah macam-macam Aish buat. Apa ini sinetron lagi Aish? Aku tak tengok, ada dalam TikTok tuan share. TikTok ini. Kan? Geramalah orang ni share tak je baik lagi, orang ni share tak agak baik lagi, apa masalah dia tu? Kan? Ha. Tengok tak cerita tu? Dalam TikTok pun tak tengok. Alah, budak tu berlakon cerita apa dulu? Tentang bulan. Tentang bulan tu pun tak tahu. Banyak yang ustaz tahu ya. Tapi betul lah. Kita jaga hubungan satu dengan lain. Maknanya kita fikir pasal orang lain. Jangan fikir diri kita je. Buang tiga penyakit dalam hati kita. Pertama, buang penyakit tamak. Oh, tamak. Ini sering saya buang dengar penyakit tamak. Jangan tamak. Contoh ada makanan dijaman kat luar, jangan ambil barang orang, ambil bahagian kita je. Jangan fikir kat rumah berapa ramai kita dapat ni, jangan fikir tu. Fikir diri kita je. Kalau ada lebih tu lain. Nah, itu rezeki. Yang kedua, jangan sombong. Nak sombong dengan apa? Apa ni, nak bergambar? Bergambar lah, tak ada hal. Saya okey je, gambar tegak RM50. Berniaga. Tak ada, maksudnya okey. Saya kadang cuba tinggal lagi. Saya ni, ada orang cakap Syamsul Debat ni kalau kat luar lain karakter tu, macam marah. Memanglah kadang-kadang cara kau nak ambil gambar tu. Kan? Kita tengah makan. Orang yang tengah makan. Tengah makan ni kan. Tiba-tiba macam ni pun. Tiba-tiba macam ni. Semua pandang. Mesti pandang. Tak kami gambar. Tak boleh. Sembarang cakap lah. Macam mana tak berangin aku tu kan. Anak saya sampai cakap apa? Bah, dia ni tak boleh tunggu kita habis makan ke? Haa, macam tu. Lepas tu, alah Ustaz, tak apa Ustaz, ambil gambar. Saya tengah makan, tengah jamuan ni kan? Tengah jamuan, dia berdiri belakang. Alah Ustaz, Ustaz buat tak tahu je. Ustaz buat tak tahu je, kita nak ambil gambar kat belakang ni. Yalah, aku makan. Pandanglah depan, tanya orang macam buat tak tahu. Ya sih, kebanyakan itu ya. Terkadang seperti itu, Cik. Maksud saya sih, kalau memang ingin ambil gambar, ya selesai dulu gitu ya. Selesaikan makan ke atau selesaikan sesuatu yang lagi kita buat gitu, barulah ambil gambar gitu ya. Kalau saya memposisikan diri saya di Ustadz pasti penat juga gitu ya. Tempat yang paling teruk nak ambil gambar berlima, lepas tu crop tinggal berdua. Lepas tu buat wallpaper. Mana lelaki orang tu tak marah ke aku? Susah weh. Kadang saya cakap dengan orang saya, kita cari tempat yang tak ramai orang. Sebab susah. Tempat tak ramai orang tak sedap salat. Semalam dekat Berea tu saya cari satu tempat kebetulan tak ramai orang, duduk tiga orang, tak tentu arah orang yang baru tercanai tu, balik. Ya Allah dia ni ya Allah dia ni tu yang saya kena kat Sarawak tu. Saya keluar pada restoran laksa Sarawak tu, non-Muslim tu, kata nak ambil gambar boleh, tak salah orang ke? tak salah lagi. Macam-macam nama sebutnya. Tak salah Hadi Putra kan? Saya kata bukan. Punchline. Tapi saya tak adalah terbawa-bawa sangat bila dia panggil saya Hadi Putra tu. Tapi saya masuk dalam bilik air tu, cek jugalah tang mana kan, tang mana. Jangan sombong, betul tak? Sampai masa kita akan pencen, betul tak? Betul. Puan dah berapa lama dah jadi jururawat? Ya. Ha. 11 tahun lama. Pencen lagi berapa tahun? Cuki agak-agak. Ha, 19 tahun. Sekejap je. Ha, umur sekarang dah cecah 30 lebih dah. Ha, 33. Kejap je kan? Betul. Ha, tanya puan. Ha, puan ni yang baju merah ni. Berapa tahun nak pencen dengannya? 20. Nampak? Kita nampak macam lama 20. Tak lama. Kerja berapa tahun dah? 12 tahun. Kejap je 12 tahun. Macam kahwin lah. Lah kejap je kan. 18 tahun. Ada orang kejap je 5 tahun. Rasa macam dah 20 tahun dah kahwin. Puan yang pakai baju biru tu, puan UMP juga ke puan? Ha, tu. Ha. Yang kau tengah sandar yang macam... Contoh tadi kan lah. Macam panel apa kan? Ha? Staf penjara penuh. La ilaha illallah. Tanya dia orang, aku sebut ikan patin dapat weh. Betul kan? Ha. Saya kata saya suka patin. Lepas tu cania pengarah tu. Larinya ke ikan patin lagi. Saya takkan lupa penjara penuh. Saya masuk dalam jamah saya. Betul. Dia punya ikhtiar kan. Dia punya nak layan tetamu tu kan. Ha. Saya sudah pernah makan itu ikan patin cuy. Tapi yang ini ada apa namanya yang warna kuning gitu. Kuahnya warna kuning. Ikan patin kuah kah itu? Ikan patin apa namanya? Ikan patin kari kah? Tapi rasanya agak beda karena ada duriannya gitu. Dan saya nggak terlalu suka dengan durian gitu. Saya pengen coba sih yang dimaksud Ustadz itu yang digoreng gitu ya. Bukan susah pun goreng. Ya itu digoreng. Digoreng. Tak adalah, saya saja je tapi 4 kali sebut lah kan. Ya jangan kita sombong. Sombong tak ke mana. Belagak tak ada. Macam penyanyi-penyanyi ke apa semua kan. Sampai masa dia penyanyi hebat dulu, suara dia tinggi, sampai masa dia masuk ke Ira Gaza, minta nyawa nak nyanyi lagu sendiri. Pelakon hebat macam mana pun jadi hero, sampai masa berlakon jadi ayah dah. Datuk Rosyarno marah betul bila aku petik nama dia. Kalau macam tu kan dulu jadi gangster, jadi hero, jadi apa, hero Malaya orang panggil, drama tiap-tiap minggu buka dia je jadi hero. Sampai masa dah berlakon jadi ayah, kan, berlakon jadi atuk dan sebagainya. Sampai masa kena terima hakikat, kan. Itu sebab kerana Tuhan bagi kita dia hidup kita ni. Tuhan tak bagi semua. Tuhan kalau ada 10 benda tu 7 Tuhan bagi, mungkin 3 Tuhan tak bagi, itu je. Tuhan bagi kita ni handsome mungkin, tapi gemuk contoh. Gemuk. Tuhan bagi contohlah, Tuhan bagi kita bahagia, tapi mungkin ada anak kita seorang tu adalah sakit-sakit tertentu contoh. Dia tak sempurna semua, tapi bukan kata benda tu tak baik. Allah Ta'ala beritahu juga, la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah takkan timpakan sesuatu melainkan sesuai dengan kemampuan kita. Jangan sombong-sombong, belagak macam mana pun. Bayangkan takkan masuk syurga orang yang sombong tu, walau kalau dalam hati dia tu ada kesombongan walaupun sebesar biji sawi. Tak masuk syurga. Buat apa nak sombong-sombong, kan? Sampai masa Syamsul Debat ni tu orang masih bising macam-macam tu, masalah juga tu. Ramah aja dia. Ceramah juga salah ya. Saya jawablah, rumah saya abang ni ceramah pun ni dalam 2-3 tahun je lagi mungkin. Yeah. So kalau abang duduk rumahnya kau muntah ni muka abang sudahlah. Ya. Sampai masa besok mungkin Syamsul Debat dah tak ada. Ada Syamsul Debit, Syamsul Debat. Syamsul Debuk. Syamsul Debit. Adalah penceramah-penceramah lain kan. Betul-betul Syamsul Debat ni jadi penuh jadual ni tuan-tuan dan puan-puan. Sebab apa? Sebab saya tak ada tajuk spesifik. Motivasi saya, masjid pun saya, pasal tata tertib pun saya, sebab saya dulu kan pengarah undang kan, subjek tentang pemahaman undang-undang pun saya, kompetensi keusahawanan pun saya, cara-cara nak berniaga pun saya. Sudahnya semua tajuk saya. Dulu dalam masa memula saya ceramah lagi pula, saya pernah ceramah kat Jempol tu, saya tak tahu, masa tu tak ada PA, dalam perjalanan saya call, "Kak, apa tajuk ini kak?" "Kelebihan penyusuan susu ibu." Gila. Break emergency aku tu berjalan tu. Apa hal tajuk ni pula bagi kat aku? Kena luar. Betul. Rupanya hari tu hari penyusuan susu ibu sedunia. Buat dekat hospital Jempol, kerjasama dengan Federal Raja Alias, buat dekat Dewan. Aku mengelabah masa tu, nak buat macam mana ustaz? Dia nak ustaz kat bawa tajuk tu. Aku telefon lah, telefon Ustaz Nur Azman Ahmad, kaunselor Majlis Agama Islam Negeri Sembilan masa tu, minta dia share sikit point. Tanya Ustazah Hazlina, dia pun bagi point dia 3. Saya pun cek dekat Haji Google sikit, faham dapat, okey. Semua pergi. Sampai kat Dewan tu, semua tu tuang. Kena luar. Siapa pakai buih? Semua orang tu tuang masuk dalam Dewan ni. Dah expired memang mondok tu dah badan. Kan, tapi betul. Nak dongan juga. Ada bantailah. Rupanya betul. Dapatlah saya belajar jugalah masa tu. Rupanya susu ibu ni sebenarnya adalah salah satu cara untuk bantu orang perempuan bagi mentapakkan bentuk badan yang cantik. Oh ya, dia seorang kan. Oh ya. Betul, tanya Nas, betul tak? Bentuk badan perempuan nak dapat curve, shape yang cantik, salah satunya adalah susu badan. Caranya bila bangun anak malam-malam nak susu, maka naik kau cara kita pegang anak kita tu, tampung dia tu macam mana, duduk bersela tu macam ni, tampung. Kalau penat pun pandang balik macam tu, baru cantik badan. Ini potong lambak macam dia, memang takkan cantik lah badan. Faham, tak faham sudah. Iya betul. Mengangkat anak budak tu mencari faham kan? Betul. Memalas sampai tahap dia punya malas kan. Tidur. Budak tu mencari kan. Saya ingat habis bayangkan itu cik. Faham, tak faham sudah. Iya betul. Mengangkat anak budak tu mencari faham kan. Betul. Memalas sampai tahap dia punya malas kan. Tidur. Budak tu mencari kan. Allahu Akbar. Okey, jangan kita sombong, tak ke mana pun. Orang ni sombong ni dengan dunia. Pertama, sombong apa? Dengan suami, sombong dengan isteri. Isteri ai paling pandai masak hari. Kita tahu tak? Ai tak main nak makan kat kedai ni. Oh my. Besok sebelah kita makan kat kedai. Faham? Orang rumah dia meninggal malam tadi. Ya. Suami I bagi I duit belanja 3K sebulan. You ada? Oh, mak belakang. Malam tu suami mati tercekik sudu. Abang kau mati macam tu kan. Tercekik sudu. Habis hilang 3,000 sebulan. Bahaya. Yang kedua, harta dunia. Duit sampai masa habis. Kereta sampai masa jadi lama. Kereta baru berapa lama rasa baru? Sudahnya rasa lama. Dulu saya datang naik Azia je. Gelak dengan aku. Aku naik kereta besar salah. Naik kereta kecil salah. Naik kereta besar apa? Besar kereta sekarang belakang. Alhamdulillah. Ya Allah. Naik kereta kecil susah hidup di sekarang. Saya naik kereta Azia tu. Kereta Azia tu sekarang dah cecah 350,000 km. 300. Memang hari-hari saya satu my favorite car, siap leather seat, reverse camera. My man. Iya, walaupun Azia tapi saya suka kereta tu. Saya ingat saya datang ke hotel butik Kuantan. Syamah untuk Telekom masa tu. TM. Masuk sampai kereta tu bersulumak kotor kan. Saya cakap dengan driver saya masa tu, "Weh, ni kau sampaikan kat hotel ni kan, kau pergi basuh dulu kereta bukan datang balik kat hotel." Ah okey. Jadi saya turun, dia terus jalan. Yang nyambut saya dekat lobi tu. Steady ustaz eh. Jauh-jauh datang naik Grab, weh kereta aku tu. Grab katanya kau ajab tu. Nasib lah orang naik kereta kecil ni kan. Itulah, tapi kita kena bagus lah macam cara agam kan, cara agam. Tu belum dekat UTM jalan Semarak tu, dekat UTM space tu. Lepas jamah pergi jalan kaki pergi UTM resident yang ada hotel kan belakang tu. So driver saya datang kemudian parking tu kena claim. Gila betul, merah padam muka pengarah kampus tu. Habis buat macam mana? Kena terima je lah kan. Merah kawan tu kan, buka balik. Tak payah sombong-sombong. Harta dunia je tu. Betul. Kereta, duit, motosikal, sekejapnya akan jadi lama. Yang ketiga, kedudukan pangkat. Satu kali mengundi, 3 Perdana Menteri terdepan kan. Nak cakap apa? Sementara ketua kampung jajak tukar, pengarah kampus pun jajak tukar. Tu biasa tu, nak beritahu apa, jawatan sementara. Saya sendiri pernah bergelar pengarah undang sampai masa saya bersara dapat kad pencen, sebab dulu saya bekerja sebagai pengarah undang dan saya pernah ambil cuti tanpa gaji selama setahun. Kemudian tak sampai setahun bos saya kata, masuk kerja baliklah, banyak kerja." Saya kerja balik. Dan masa tu saya dah mula dah, kalau jauh-jauh sikit saya kena ambil cuti. Kalau ceramah jauh saya kena ambil cuti. Lala saya dah tak tahu dah mana satu part time. Macam jadi pengarah tu pula part time. Ceramah tu punya. Jadi saya ambil keputusan bersara. Saya ambil option. Alhamdulillah sampai sekarang saya dah dekat pesara. Tunjuk kat hotel dapat 10%. Iya, tu sebabnya kita jangan belagak dengan apa kita ada. Sampai masa kita akan hilang semua tu. Tu yang kedua. Yang ketiga, jangan kita dengki. Kan? Kita kena terima. Kadang kita marah dengan orang kan. Apa maksud dengki? Iri hati tu perkataan senti. Tapi kalau kita ikut dengki ni, kalau betul kita faham maksud dengki, kita tak nak dengki dah. Dengki ni samalah ertinya seolah-olah kita mempersoalkan apa yang Tuhan dah tentukan untuk orang lain. Okay. Macam tu je. Orang tu dapat APC kita marah. Macam dia seorang je kerja. Pah dia. Dah staff korang ramai. UMP je beribu staff kan. Berapa staff dah? 1,000 lebih kan? 2,000. 2,000 lebih. HR. Berapa ramai staff UMP ni? Dah mula tanya orang sebelah dah mula. 2,000 lebih staff. Dalam 2,000 lebih staff tu, yang boleh dapat APC setiap kali tu, 7% ni, 7-8% ni. 7-8% tu adalah berapa belah orang kan dapat. Kena sabarlah, dan tu belah orang tu pula kena bagi pula department. Ya department yang memang 4 orang kan. Separuh yang dapat. Iya, tu sebab cakap pembahagian. Lepas tu bincang-bincang, kita kena bersabar. Kan kata tu sabar. Kadang kita tak dapat ni tapi Tuhan bagi benda lain. Itu je. Tuhan tak bagi kita dapat tu, kita dapat ni kan. Kalau khusus pergi Genting, hantar dia. KJB, hantar dia. Pergi Sabah, Sarawak, hantar dia. Pergi Pekan, kita. Ini dah Pekan kita. Pasal khusus pun kau marah kan. Iyalah, nak buat macam mana? sabar, ada rezeki lain. Kerana Tuhan tak bagi tu, rupanya kita mungkin ada rezeki tu nanti. Sabar. Ya, saya dulu macam tu lah. Jadi pengarah undang-undangan, asal yang jauh hantar orang ni, yang jauh hantar orang ni, luar negara hantar empat. Sudahnya saya dapat pergi Korea. Uish, Korea. Dapat pergi Korea apa? Saya pergi Daegu, pergi Seoul. Pasal aku pun kena ni. Saya tunjuk, saya share lah kan, orang biar nampak ni, bukan saya bohong. Kan Korea parah betul. Mana nampak saya tengah syamah dekat bomba dekat hang tu KL. Tak apalah, yang nampak yang depan ni nampak lah. Nampak kan? Dulu minat sangat dengan beliau ni, tapi sejak ada kes dengan Ira terus boikot camah beliau. Pahal. Apa? Nampak saya tengah syamah dekat bomba dekat hang tu KL. Tak apalah, yang nampak yang depan ni nampak lah. Bomba. Nampak kan? Bomba. Dulu minat sangat dengan beliau ni, tapi sejak ada kes dengan Ira terus boikot camah beliau. Pahal. Ini judulnya Ira Kazar ya. Kena dulu boykot. Minat sangat dengan beliau ni, tapi sejak ada kes dengan Ira terus boikot camah beliau. Pahal. Nak bukan kita, saya jangan samsurau kau tercakap main-main nak menjadi bahan cakap. Memang betul kena. Ya, gambar saya dekat Mekah itu masa dekat Jabal Sur. Perangai orang jantan duk camah hari-hari pasal kahwin. Lalah dia kahwin tak guna punya jantan. Siap bagi foto ustaz gitu ya. Kok begini ceritanya gitu ya. Betul lah, tengok ni, betul kan, nampak kan? Ha. Lepas tu abang Samsul kau buat gambar macam ni. Syamsul Yusof, Syamsul Yusof, Syamsul Debat. So tengok dulu pada budak-budak baru nak up, kau tolong tengok mana satu yang kau punya target. Betul. Saya kena ni, betul saya kata. Saya tunjuk mesej. Saya mesej ni, saya dekat dalam Instagram nak tengok. Ha. Jom eh. Astaga, sampai di Instagram cuy. Nah. Assalamualaikum ustaz. Ni Zak Zakwan channel. Biar aku sebut ni Zak Zakwan channel. Assalamualaikum ustaz. Sampai hati ustaz kahwin dengan Ira Gaza kan ustaz? Saya ingatkan ustaz setia, anak Pak Samad juga ustaz nak. Apa hal ni? Ni kan yang tadi kan, yang tunjuk gambar tadi, saya komen mesej kat dia. Ui, yang kahwin tu Syamsul Yusof, apa pula Syamsul Debat yang kau babit kan ni? Allahu Akbar. Lepas tu, oh ya ke? Sorry ustaz, salah info. Senang je kau kan? Kau dah publish, kau dah share. Ini bahaya banget netizen. Aduh, sumpah. Kenapa ya? Harusnya tu cari tahu dulu gitu ya, cari tahu sebenarnya itu siapa gitu. Karena yang namanya Syamsul kan maksud saya itu cari tahu dulu gitu ya. Ataupun memang ada dua, cari tahu di sini dan cari tahu di sini juga, dan bisa digabungkan gitu ya. Dan barulah ambil keputusan gitu ya. Ini kok setelah di-share, dipublish seperti itu, barulah oh mohon maaf gitu, salah banget gitu. Aduh. Parah weh. Nak cakap apa? Tahulah. Media sosial macam tu lah. So, jangan kita dengki dengan orang kan. Ini tak tahulah kau sesaja ke, tak tahulah kan. Tapi cara tu memang sungguh betul. Sebenarnya saya pernah lihat ini di TikTok cuy, tapi bukan ceramah yang ini gitu ya. waktu kayaknya memang sampai sama dengan itu, teman yang di TikTok itu cuman durasinya pendek gitu. Saya cari-cari ceramah yang seperti itu di channel Ustadz tapi nggak dapat. Ternyata ada di sini juga. Lagi cemas saya kawin, sedangnya dia yang kawin. Bahal salah ke aku kawin? Tak, maksudnya saya pernah kawin kan? Ha, itu je. Tak, kerana dengki ni kata Ustaz Syed Adhukadiyah Jufri, dengki ni adalah bila orang lain dapat kegembiraan, kita tak rasa apa-apa, maknanya dengki dah ada. Ha, contohlah, dengar-dengar dia naik pangkat, dengar tu, dia tak rasa apa, dengki dah ada. Dengar-dengar dia beli kereta baru, baguslah sekarang loan tak susah pun, dia tak rasa apa, maknanya dengki dah ada. Dengar-dengar anak dia peksa dapat semua A, baguslah, tak rasa apa. Ha, jadi dia sepatutnya apa? Sepatutnya dia rasa gembira. Dengar-dengar dia dapat naik pangkat, dia ke oh Allah, alhamdulillah, besok papa senam tak tolong dengan dia, happy. Dengar-dengar dia beli kereta baru, ya ke? Dia tu dah lah rajin tumpangkan orang, besok papa senam tumpang kereta dia, tapi si minyaknya bawa tidur. Ha, macam tu. Dengarnya anaknya dapat peksa dapat semua A, alhamdulillah kan? Alhamdulillah anak dia dapat semua. Ya, ada juga anak-anak staf kita yang pandai-pandai ya. Macam tu. Dia mulai sakit kepala cuy. Aduh. Tapi kalau dengar-dengar dia dapat naik pangkat, tak apa dijilat the boss tu, confirm dengki, confirm. Dengar-dengar dia apa beli kereta baru, tak boleh dicuri duit tu. Dengar-dengar anak dia dapat semua A, macam anak dia seorang pandai, confirm dengki. Ya, jangan kita dengki. Itu sebabnya kalau yang anugerah Himat Cemerlang tu kan, kalau ikutkan kalau tak nak apa, masih terfikir yang tadi gitu je, kok bisa gitu ya. Ustadz Syamsul Debat dengan apa Ustaz Surau, apa Ustadz Syamsul Gau-Gau juga kena gitu. Senang je, tambah je anugerah lain. Kalau ikutkan Cemerlang tu bukan apa sangat, cuba tengok anugerah Himat Cemerlang dapat apa, pertama dapat apa. Jangan nampak sangat kau nak duit tu, sijil dulu. Sijil dulu tau. Duit tu iringan dia je tau. Sijil penghargaan tu yang kekal. Duit sebut dulu, duit. Yang kedua baru duit, maknanya sijil penghargaan dulu. Jadi kita aduh, aduh. Kedengeran banget lagi duit gitu. Korang dengerin. Korang denger. Like confirm dengki. Ya, jangan kita dengki. Itu sebabnya kalau yang anugerah Himat Cemerlang tu kan, kalau ikutkan kalau tak nak apa senang je, tambah je anugerah lain. Kalau ikutkan Cemerlang tu bukan apa sangat, cuba tengok anugerah Himat Cemerlang dapat apa, pertama dapat apa. Jangan nampak sangat kau nak duit tu, sijil dulu. Sijil dulu tau. Duit tu iringan dia je tau. Sijil penghargaan tu yang kekal. Duit sebut dulu, duit. Yang kedua baru duit, maknanya sijil penghargaan dulu. Jadi kita tambahkan sijil penghargaan tu. Bila keluar je senarai tu kan, bahagian HR mulalah telefon kawan-kawan. Katakan surat tu sulit dan rahsia. Hello, kau nak belanja aku apa? Kau nak belanja aku apa? Kawan pun cakap, belanja apa ni tak faham lah. Tanyalah, kau dapat APC tahun ni. Nak mana je kau? Senarai nama kau kat tangan aku sekarang. Ni durasinya masuk panjang. Kau jangan cerita dengan sesiapa tau, sebab surat ni sulit dan rahsia. Sudahnya dah tersebar. Lepas tu mulalah kawan-kawan, bila nak belanja, bila nak belanja, bila nak belanja, bila nak belanja, bila nak belanja. Dah tersebar dah, bila nak belanja, bila nak belanja. Tu yang muka dia naik tak pentas tu, timah tu gerak tu, muka tak elok. Sebab modal dah banyak keluar. Tambahkan anugerah-anugerah lagi supaya, tapi tak ada duit pun tak apa, dapat sijil. Contoh markah SKT 90 ke atas, dapat sijil. Oh mama, mama saja. Mama, mama dapat A eh, result kerja mama. Memanglah itu ke sikit tu, mama normally 95 and above. Wah, wow. Steady tu lah kan. Lepas tu tak pernah MC tahun dinilai. Ha, tak pernah MC tahun dinilai pun dapat sijil. Masa tu muntah darah pun kerja. Kau balik lah, dah muntah darah dah ni. nanti tak dapat sijil. Punya nak sijil kan. Wih, sakit banget kepala gua. Yang ketiga, tak pernah panckat merah tahun dinilai. Anak menanya, bah, apa maksud tak pernah panckat merah ni? Maksudnya abah kau tak pernah lambat pergi kerja. Biasa tengok abah lambat je, ada caranya. Wajar tu. Dia ajar pula budak tu caranya. Aduh, parah weh. Kan? Jadi jangan kita gaduh. Kadang-kadang jangan dengki. Jadi sepatutnya kita gembira, berlapang dada dengan kegembiraan orang lain. Dengar-dengar Pak Haji tu umur dia 85 weh. Lepas tu kahwin. Biarlah dia kahwin. Kau tak dengar habis cerita ni. Kenapa nak? Bini dia umur 25. Suami 85, bini 25. Tak buntang mata tau. Ha. Cuba positif sikit. Alhamdulillah dapat isteri yang tegap, boleh jaga dia. Tak, umur perempuan cepat yang mulut. Malam pertama mati. Cuba cakap yang baik-baik. Cuba. Kalau kau tak puas hati, kau tanya perempuan, kenapa kau pilih Abang Haji ni, umur dia dah banyak? Ramai ke orang lain? Yang pertama dia romantik. Dia memang romantik. Dia pandai mesra, gurau. Kalau dia suap kan, bang, tu telinga tu. Kau tak nampak telinga, kena botolkan saya. Lepas tu makan candlelight. Tengah hari candlelight. Ngalau lalat namanya. Lepas tu setiap kali saya marah, dia tak pernah balas balik. Dia ada pakak, tak terangah nak balik. Kan contoh lah, tapi bukan orang sini lah, orang tempat lain lah kan. Jadi jaga hubungan. Seterusnya apa? Hikmah, percaya pada hikmah. Kita bekerja sungguh-sungguh, kita tak naik pangkat, kita tak dapat PC. Percaya pada hikmah. Ada benda lain lebih baik Allah nak bagi kat kita. Tanam tabu di tepi rumah, cabut ubi sampai ke akar. Kalau hidup membaca hikmah, selaut garam terasa tawar. Allah mungkin tak bagi kita kaya, Allah tak bagi kita naik pangkat, Allah bagi suami yang penyayang. Suami balik, sayang, abang, kau masak lah. Sayang, saya tahu kan abang tak boleh kalau tak nampak muka saya. Kau tak nak geli-geli sangat lah, memang kau nak kan cakap. Geli. Kau tak nak ke suami macam tu? Nak kan? Dah lah bang, nak masak ni. I love you, love you too. Yes. Wah, manja, nampak manja. Iya, nampak tak? Allah bagi tu keberkatan tu sebenarnya. Nampak tak? Betul. Percaya, Tuhan bagi apa? Allah bagi kita, mungkin kita belum kahwin. Siapa yang belum kahwin sini? Sampai ke sudah tak kahwin? Lama kahwin. Percaya, kadang Tuhan bagi rezeki, so kita jaga mak ayah kita. Relax. Ada orang jambatan ni pendek, cepat dapat jodoh. Yeah. Ada orang jambatan ni panjang, rupanya Allah nak bagi jodoh yang terbaik. Ada orang jodoh tu dia penjambatan dah lah pendek, banyak kali. Oh. Berapa kali kahwin itu? Kan, iya. Ni lah, saya nak sentuh sikit lah kalau bab poligami ni nak beritahu. Apa? Bukan main gila. Tak. Sebenarnya dalam bab ni saya pesan pada orang perempuan terutamanya. Orang lelaki pun ambil pengajaran. Sebenarnya poligami ni tak salah. Pelakunya itu, jangan sampai kita tulis komen tu kan. Poligami ni tak sesuai pada masa ni. Jangan ni. Tu hukum Allah tu. Wah, jangan. Kita nak marah-marah orang, pelakunya tu kita marah. Orang tu buat tak betul, menyebabkan poligami apa semua jadi dipandang serong. Sebenarnya perbuatan orang tu. Berapa ramai orang poligami tapi membiarkan isteri-isterinya terbiar, anak-anak terbiar, tak terbela. Enggak adil. Berapa ramai yang berpoligami tapi tak mampu pun dari segi kewangannya. Isteri itulah yang redakan, iyalah, tak apalah, buat macam mana. Nah, itu sebabnya. Hati-hati. Jangan marah tu lepas saja kan. Hati-hati sebab mungkin melibatkan hukum dan sebagainya. Hukum itu tak ada masalah, orangnya tu. Kan dalam Quran pun sebut kan, dia kata fankihu ma tabalakum minan nisa, kan, masna wa thulatsa wa ruba', berkahwinlah kamu dengan perempuan yang baik di kalangan kamu 2, 3 atau 4. Al-Quran sebut terus mula 2 je, 2, 3 atau 4. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Tapi kalau bimbang, kamu takut kamu tak mampu berlaku adil. Adil ni semualah, mampunya, kemampuan dia, zahir batinnya, perbelanjaannya, untuk menjaga hatinya, maka fawahidah, maka cukuplah seorang. Kalau tak mampu lebih, yang itulah, tu memang hukum. Nasihat sikit lah apa tadi kan. Sebenarnya orang lelaki kena ingat, yang seorang pun kena ingat tanggungjawab orang perempuan dekat rumah. Dua saja sebagai isteri, dua sahaja, iaitu melayan suami dan melahirkan anak. That's all. Saya ulang balik. Oh, record Tanggungjawab orang perempuan sebagai isteri di rumah hanya dua saja, melayan suami dan melahirkan anak. That's all. Kau jangan rekod setakat tu je, ada lagi sambungan dia. Kalau kau padamkan setakat tu je. Cuma yang lain daripada tu, kemah rumah, sental bila air, basuh kain, lipat kain, sidai kain, besarkan anak, jaga anak, bagi anak makan, suap anak makan, kan, semuanya. Selain daripada tu, kemah rumah apa semua, basuh, cuci kereta apa semua, apa pun dalam rumah, tukar lampu, kemah, lap siling, lap tingkap, semua tugas suami. Perempuan cecah-cecah ni cuma rakam cuma tolonglah sambung rakaman tu, tolonglah. Cuma orang perempuan selama ini memangku tugas suami, dia tolong buat juga untuk suami, kemas rumah, lipat kain, sental bilik air. Dan orang lelaki kena faham itu tugas kita sebenarnya. Bila kita faham itu sepatutnya tugas kita, isteri kita tolong buat, maka kita kena appreciate, bantu. Terima kasihlah isteri abang kemas rumah, abang pun tak dapat nak kemas macam ni. Selalu cakap macam tu. Ni tak terbalik. Kan kerja rumah ni kerja kau, buatlah. Apa hal lah ni? Abang penat nak kerja. Wah kan, drama sangat. Betul. Sebenarnya tu adalah tugas orang lelaki, tapi orang perempuan dia dah tolong orang lelaki untuk buat benda-benda tu. Baru tahu gua cik. Tu sebab orang lelaki kena bagilah untuk orang perempuan ruang. Balik rumah nampak isteri tengah cuci pinggan. Sayang, dah pergi masuk dalam, pergi mandi. Kesian dengan name tag pun tak buka lagi. Pergi masuk dalam, mandi. Biar abang sambung. Suami sambung dengan pakai kod UMP. Saya nak tanya, happy tak kamu buat? Happy pastilah. Walaupun tu lah sekali dah 365 hari tu kita kan rasa happy. Ataupun suami kata, sayang ni, ambil ni voucher spa muslimah ni. Kesian tengok sayang jaga penjara ni lama-lama dah. Nah, ambil sayang voucher spa muslimah ni, pergi spa, pergi apa, pedicure, manicure, cuci rambut, massage apa semua. Abang bila nak pergi ni? Sabtu ni yang booking dah. Habis anak-anak kita, anak-anak abang jaga, saya pergi je. Punchline abang, punchline susahkan abang aja. Tak susah mana pun abang booking je, kau bayarlah sendiri. Puang ajar berjantan. Tak adalah abang gurau, pandai bayar dah. Ya ke bang? Allah, happy tak perempuan? Happy. Betul, kena bagi. Saya punya saya bagi. Dah pergi keluar, betul kena bang, betul pergi keluar. Saya suruh isteri saya keluar, saya duduk rumah, tutup pintu. Hari ni adalah momen yang paling bahagia untuk kita di rumah. Mak kau tak ada hari ni, monster hilang gitu. Orang perempuan kat rumah kan, anak tension ni. Kan, orang lelaki jaga anak lagi baik tau daripada orang perempuan jaga anak kat rumah. Bayangkan itu, orang lelaki jaga anak lebih baik daripada orang perempuan jaga. Sebab orang lelaki tu je dia buat, jaga anak, yang lain dia tak buat. Duduk. Topal. Duduk lah. Orang perempuan dia sambil jaga, dia masak, tata, dia basuh pinggan, basuh kain, tata. Itu apa benda yang jatuh tu? Astagfirullahalazim. Tu orang perempuan, dia semua benda dia kena fikir. Kan, itu beza dia. Jadi itulah dia. Tapi dalam bab dua perkara tu, melayan suami dan melahirkan anak, orang perempuan kena jaga tu tip-top kena jaga. Dan saya kata tadi lah, isu yang paling banyak dalam rumah tangga tu lah, orang lelaki nak bersama dengan isteri macam minta sedekah. Oh, macam minta sedekah. Dah macam zombie tu tengah malam. Kau gelak kenapa? Kau dah boleh bayang keadaan tu. Yang bingin sibuk lah. Layanlah suami kamu walau di belakang unta sekalipun. Faham? Tapi janganlah saja kau cari yang paham aja sih, yang mengerti. Aduh, ini kayaknya khusus yang sudah menikah gitu. Aduh, pening banget kepala gue cuy. Belakang unta tapi bilik ada belakang unta je kan. Betul. Kadang-kadang lelaki buat permohonan, ada dengan ini saya merujuk pada perkara tersebut di atas. Saya dengan ini memohon satu segmen bersamamu mulai jam 9 sehingga sebelum setengah malam. Pohon dipertimbangkan satu slot bersama dengan pihak puan. Sila beri jawapan segera. Pertimbangan segera pihak puan sangat kami hargai. Seandainya permohonan tidak diluluskan, semimam datang amal petaka, huru hara dan bencana di masa-masa akan datang. Yang benar suamimu. Kau tahu dia minat apa? Akan dipertimbangkan, kau ajar. Dia fikir dia ada kuasa tu. Iya. Barang siapa yang mengecewakan suami di tempat tidur akan dilanat oleh malaikat sampai ke subuh. Jadi zombie. Jadi kalau suami kata on tak on, on. Kalau boleh jangan tunggu suami minta tau, bagi. Abang ingat nak keluar kejap, jangan lambat tau malam ni. Aku siap bagi guideline kan kau cara dia. Kan? Lepas tu minta tu janganlah sebut clear sangat. Suami pun takut anak dengar. Sayang, jom kita tut. Astagfirullahaladzim. Anak dah astagfirullahaladzim. Pakai kod rahsia yang mana suami isteri je faham. Macam kat penjara pun dia faham bahasa tu. Mungkin tentera, polis pakai kod MOS. Sayang, apa dia? Bini penjawab terus okey. Kudit. Tapi jangan selalu sangat pakai, takut anak perasan. Sayang terus. Alung cakap, "Long, kau tengok long." Lepas abah cakap turut-turut, mesti mak masuk dalam bilik. Dia tahu. Dia dah tahu. Kau kena selalu tukar kod tu. Jangan sama-sama. Okey? Allah, basah tudung kau. Yang kali bawa tahu kau pening lap air mata kau. Okey tu, saya syamah dekat Ilim Bangi tu. Berlari akak tu. Kenapa kak? Nak kencing. Nak kencing. Tergelak sampai nak terkencing. Kesian tengok. Tadi kepala gue pening banget. Akbar. Okey. Kemudian kita dalam tahun 2023 ni kena lebih bertanggungjawab, accountability. Tadi hikmah ni accountability, maknanya kebertanggungjawaban. Jangan gemar menyalahkan orang aja. Kenapa tak siap kerja? Dia yang bagi file ni kat saya. Saya tak tahu kena buat apa sebenarnya. Fal ni patutnya dia punya, dia kena settlekan. Ini bukan hal saya, kerja saya lain. Dia kata, salahkan orangnya, tanggungjawab. Kena buang penyakit tu. Seterusnya, respon positif. Apa-apa juga yang datang dekat pejabat kita, respon positif. Ada sekela, ada arahan-arahan terbaru, arahan terkini, perkilian-perkilian terbaru. Oh, kita buat dulu. Jangan banyak cerita. Dia tak faham lah kita sebagai pekerja. Dia tak nak tanya kita pun, main buat aja. Dia jangan. Dia dah bincang lama dah tu. So, kita cuba buat dulu. Orang yang bijak nampak jalan pada setiap masalah, bukan nampak masalah pada setiap jalan. InsyaAllah kita buat dulu positif. Adalah benda baik yang nak dicapai dengan arahan yang terbaru ni. Yang best ada seorang, korang yang bermuda ni buatlah, akak dah nak pencen. Itu satu lagi jawapan. Tak habis-habis jawab macam tu kan? Dapat pencen tu kita pun baca balik dalam sekolah. Tak ada ketulis dalam tu. Kepada anak pencen sila abaikan notis ni. Tak ada pula kan. Tapi itulah hayat ni. Dan seterusnya, ikhlas dalam bekerja. Kenapa ikhlas? Sebab bila kita ikhlas bekerja, insyaAllah Tuhan akan bagi ganjaran yang terbaik untuk kita. Kita jangan expect, aku mesti macam ni, aku mesti macam ni, mesti macam tu. Tak payah. Tapi bila kerja, bekerja bersungguh-sungguh, Tuhan akan bagi yang terbaik untuk kita. Ikhlas, melakukan satu amal pekerjaan tanpa mengharapkan apa-apa balasan. Wa imma, terima kasih pun tidak diharapkan. Orang kita ni pelik pula. Aku tolong dia ikhlas, dia terima kasih pun tidak. Tu benda tu kena ubah. Sebenarnya tak. Ikhlas lah. Tak ada nak terima kasih pun kita tak nak. Rupanya Tuhan bagi kita terbaik. Contoh macam seorang guru, seorang pensyarah kan, mengajar. Dengan ikhlas kita mengajar. Kita kecewa bila budak tak belajar. So kita ikhlas. Mudah-mudahan dengan keikhlasan kita itu, mungkin anak kita di tempat lain, orang lain pula ikhlas mengajar anak kita. Mungkin macam tu. Macam tu lah. Timbal balik. Dan dalam hidup kita ni saya pesan, jangan sibuk nak kerja kaya. Dan tahun 2023 ni aku ingat aku nak jadi kaya. Tak salah, tapi sebab kaya tu sendiri tak jelas. Kaya tu sendiri tak jelas. Berapa baru kaya? Cuba cakap, berapa baru kaya? Dengan ini diumumkan kepada semua staf yang hadir pada hari ini, yang duduk di kursi yang dikhaskan. Yang duduk di tangga tidak kira. Contohlah. Dengan ini diumumkan, semua staf yang datang sila tinggalkan nama dengan nombor akaun masing-masing. InsyaAllah sebelum jam 5 petang kita akan bank in kan dalam setiap akaun masing-masing sebanyak RM500,000 setiap seorang. Contoh. Jangan minta tau, contoh. RM500,000. Saya kan nak tanya, banyak tak RM500,000? Puan, banyak tak puan RM500,000? Banyak. Rasa berhenti kerja terus dah. Silap-silap option terus. Tapi ada juga, banyak tak puan RM500,000? Banyak puan? Banyak tak? Banyak. Ada setengah orang RM500,000 tu tak banyak. Duit KBSP RM500,000. Aku biasa tak payah fikir apa dah. Relax, tak payah fikir apa dah. Aku relax berjalan dengan bini aku. Keluar duit KBSP. 2-3 minggu lepas keluar duit KBSP, pegang senapang depan bank. Jadi pengawal keselamatan. Cuba kamu hina karier tu. Maknanya tak cukup. Duit tu kena pau dengan anak-anak dia. Anak dia sambung belajar, nak pakai duit tu. Anak-anak dia nak berniaga pun minta modal dengan ayah dia. Nak kahwin pun minta dengan ayah dia. Tu saya pesan pada siapa yang nak pencen, jangan habiskan duit KDSP, duit persaraan untuk anak-anak. Jangan. Nak bantu sikit-sikit boleh. Ingat masa tua kita. Yang muda dengan sihat mencari duit. Yang tua dengan duit mencari sihat. Simpan untuk hari tua kita. Kalau nak kahwin takkan tak tolong? Ayah tolong sikit boleh lah. Ayah ni sampai hati ayah. Yang sedap engkau teruk aku pahal. Macam tu dia cakap. Tapi tanggungjawab juga sih. Kecuali sudah menikah. Jangan bagi dia ikhtiar sendiri. Usaha sendiri. Kan? Betul. Ada orang kaya ni. Saya tanya dia. Datuk, harga ni mahal rumah ni tu. Tak adalah. Masa sebeli dulu murah lagi. Masa tu baru 4 juta. Aku salah tanya dia, salah jawab dia. Ada satu rumah Datuk Seri tu dia baru pindah rumah. Saya pergi rumah dia. Mahal rumah dia tu. Tak adalah, nasib baik dia bagi kurang. Ustaz, kalau tidak memang tak boleh beli rumah ni. Berapa dia kurang kan? Alhamdulillah lah, daripada kurang-kurang dapat 5 juta. Macam tu lah. Macam tercekik rasa. 5 juta. Harga renovate 1,5 je. 1,5 je. Maknanya 1.5 juta. Tak ada mana renovate 1,500. Berapa itu? 1.5 juta. Barang-barang dalam rumah je 3 juta. Barang-barang dalam rumah. Tapi bahasa dia bukan sombong. Memang dia orang kaya. Itu pun pada dia tak kaya lagi tu. Yang kedua, ingat Nabi pernah sebut, anak-anak Adam kalau diberikan 2 lemah emas akan minta lembah yang ketiga. Tak pernah cukup. Tak ada cukup. Tapi Nabi juga pesan, cari rezeki yang halal. Yang halal itu cukup buat kamu. Itu target kita tahun ni. Cari rezeki yang halal. Yang halal cukup buat kamu. Dan Nabi juga sebut, manusia yang paling kaya adalah manusia yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Maksud cukup adalah kita bukan nak kerja kekayaan, tapi kita nak kerja keberkatan dalam rezeki kita. Kebahagiaan. 7 tanda keberkatan rezeki. Yang pertama, sikit rasa cukup, banyak boleh kongsi. Once again, banyak boleh kongsi. Kongsi ya. Maknanya sedekah. Yang kedua, rumah tangga kita rasa bahagia. Suami balik, sayang. Isteri penat balik tanpa penjara kan. Suami pula sampai. Assalamualaikum sayang. Sayang, hari ni abang balik. Saya bantu air, kita makan sesama. Hari ni abang bawa kuih lambang kasih sayang kita. Ha? Kuih apa pula lambang kasih sayang ni? Kuih kapel. Ada kuih kapel? Tu saya tengok. Kuih cakoi. Kuih cakoi kan kapel. Contohkan. Makan bersuap kau. Bahagia dalam rumah tangga. Nampak tak? Yang ketiga, anak-anak berjaya dalam bidang dia kan. Jangan main-main tau. Saat melihat anak-anak berjaya ni, menitis air mata. Bang, anak kita dah konfo. Bang, ya Allah. Suami pun cakap, sayang, ni konfo tadika ni. Kau kawal perasaan kau sikit. merau benda ni nangis ni anak pakai rok ditarikan, anak macam mana. Yang keempat, suasana tempat kerja, suasana masyarakat, kita senang dengan dia, orang pun senang dengan kita. Satu, tanda keberkatan rezeki. Kelima, kita mudah melaksanakan perintah Tuhan, mudah nak solat, mudah nak mengaji, mudah nak sedekah. Itu yang kelima. Yang keenam, apabila rumah kita seringkali dikunjungi tetamu, ada je tamu datang ke rumah. Itu tak termasuk yang tin-tin-tin Shopee, itu tak termasuk tau. Itu kau yang order, jangan kira. Tapi mana orang datang ziarah rumah kita, kita jamu dia makan, itu keberkatan. Dan yang ketujuh, apabila doa kita sering kali dimakbulkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apapun kerjalah keberkatan rezeki. Kalau nak jalan laju, jalanlah seorang-seorang. Tapi kalau nak jalan jauh, jalanlah bersama-sama. Kita semua perlu bekerjasama antara satu dengan yang lain, bukannya saling jatuh menjatuhkan. Jadi itu saja daripada saya. Saya faham sinyal-sinyal tu. Dan lagi satu lagi yang paling bahaya sekali bila ceramah ramai macam ni, yang lama bukannya ceramah tapi ambil gambar tu kan, yang ramai kan. Jadi saya bagi can untuk ambil gambar. Ingat, gambar tegak RM10, gambar rebah RM5. Tak adalah, gurau je. Jadi itu saja daripada saya. Bak kata orang, sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah jua. Walaupun perkongsian sudah tamat, mudah-mudahan meresap ke dalam jiwa. Budak-budak membawa kalah nak jolok buah berangan. Kalau ada silap dan salah, dikata tidak, dicaci jangan. Tenang-tenang air di laut, sampan kelok mudik ke Tanjung. Hati terkenang belum menyebut, jasa baik pihak penganjung menyebut, rasa nak junjung. Sedikit makluman, kalau tuan-tuan dan perempuan ada masa nanti. Oke cuy, akhirnya sudah selesai juga ya. Ini durasinya panjang banget cuy. Saya sampai apa tadi, sebenarnya di pertengahan tadi udah mau kalah gitu. Apa? Sakit kepala banget cuy ya. Makin kesini, makin umur bertambah itu memang makin loyo gitu ya. Benar dikatakan Ustaz gitu ya. Makin kesini umur kita bertambah, makin apa ya, kayak kurang stamina gitu. Saya apa namanya, kayak merasa lemas itu karena banyak tertawa aja gitu ya. Sudah lemas banget gitu ya. Apa-apapun ya pengajaran yang kita dapat hari ini, saya sangat-sangat bersyukur banget sebab saya bisa mendapatkan pengajaran, kurang juga pun bisa mendapatkan pengajaran cuy. Jangan lupa bantu share juga cuy ya, bantu share, karena kalau kita share hal-hal yang apa namanya memberikan pengajaran seperti itu, mendapatkan amal gitu ya. Saya beramal, korang juga bisa beramal gitu cuy. Oke, dan terima kasih, mungkin itu aja cuy. Ini penat banget asli kepala cuy. Saya Andy pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you next, dan thank you next. Bye.